cimit ro wana ko do ro wana anja ke anja ke cimit en ro yu ka ro kana baba ko tikite na sam mendo yu ka judo tana ini na tra ro kana ro na te jime upa julo ani na julo ka julo tana amam jude te ya lo ansu ro to kachi anja anja ko ni pati ire che do hokum nam ko ri che san ko pa di ga mi ya nam din ko ko ni nang da ko ju ye pati lagi to dieng na ko ye ka cham sama te ta wa do pati na pa nu wa do dieng na acha ti ga na ti ini bau me hon ini part di kaci tuh cina bawa. Ini bapak nato pelawat nace. Pelawat nace. Pelawat suan part tuh cuma tato ya. Ini tuh. Bisa bisa party oce rucam. Enak dahik nih cang party kataro. Alam kau jiwa yang sukurin party nih metan. Horor pun anja party me. Aja mar nih anja iya me. Julen ya jual mungkin kan jual julen. Mana itu kau jual tuh nasan kau beres tuh nama beres dia. Aja jual. Nah, kau aja mungkin. Alam yang baik kaji entar, mana tu meter ya buat ni? Iya, mar. Ramlo kaji mem. Alah, ham kondo mesti nilkam dulu kaji kaje. Nenon oper kerja pun saya mukar cerah cawan. Arah imai tu mana cah? Babu asal mina yendo alam loge mina. Ayah ingga aku bangkinye. Ina kau ingkar dan hanya orang lagi pun saya kau juga undi jom nih. Nanti orang ramlo kaji mem. Gapa hanya ada hujung tu nih. Nilkam serba ini alam tanah urut. Aja ini aja dana. Pun saya kau mencabar aja tu nih. Aja ini aja dana. Amat dana. Bani itu serba ini alam tanah urut. Aja tu. Nilkam serba ini. Saya ingin lakukan juga. Lah, ira kalau esok miskin. Cuma mana yang beri kita? Ini yang gugong dia. Esok miskin kan aku. Anak tuan itu ira jadi lagi mana ini? Ira nggak pergi nama kita. Parti romai kau tuh mi, kamp parti romai kau tuh mi. Esok miskin. Ira jadi kalau mantik tak aku. Jangan lagi lu tuh jis. Ya cuma itu kau dia, kau dia. Ayah, agak dah lagau. Tetap puisa dong. Puisa? Ini kayaknya dong pasir lah gitu, pasir dong. Iya. Tapi kok nampak lho? Jadi ronangan yang itu. Jadi nampak lho? Iya. Ya, tiga emang rasa aku nampak lho sekumpulan yang nampak lho. Iya. Puisa yang nampak lho. Kok nampak lho? Iya. Jepir? Katam tu, ikan capung ni tak puisa tu, mana udah ikat yang jepir nampak lho. Pai itu mendo ya kamil tu ya parau tu perlu ingat parau me. Jangan aku itu par tinggal kita meti atau kaje. Aree ingat aku lagi kuah mo. Cina ingat aku lagi kuah. Pusing aku, pusing ni milik aku nampati udah ikat ni me. Marah sepuluh parau cik aje. Ada aku saja nak kal parau cik. Ada aku saja nak parau cik cik kaje ni parau cik ini. Aje ingat aku lelak. Ni ada aku sih lelak. Nanti apa ni milik pusing kerja tu kan. Kau kelihatan parau cik. Nak kurang nampak tu ni dah me. Ita pagi atau me. Lelak kan? Aree ada lah. Ada lah. Ini nak dalam bulu tu lelang dia tu. Chicken ni ye, borsa mina chili nelia mente. Alam kita alang kita ingat buka bila alang aja. Aida ni ye ingat tu kaje. Ingat apa buka aje. Ni ye ingat puan alam kaje pan. Jual tu kaje. Aneh dah dapat dapat reme. Apa ni alam macam ni tu? Anjing tu anjing ya. Alam baca aja alam kosas paya. Ayah party ka ingat kelanda itu saya katai ka cinta. Jana party ka ada na? Sita arugi ayah parau ke parau. Jana arugi mana party arca? Apa ni? Alam pada cipai. Jom. Ibu mesti kaya bangen. Iya dah. Iya. Entah. Mana macam apa? Kaya hard pasal apa nama? Iya. Macam apa? Aduh. Aku tanya aku ni.
बाजार पाजो कहीं चले ना इनपा पार्टी जो कटाई की ना लो नंदर तक ये जो से ना उतन जो कहीं नल तो साथ ही इया तो इन बोलो तो साथ है ना जी मार दा को बंगन दिया अच्छा बोलन कर आउरिना बावन जो कना चीने एमई नेली तना En honro do na khotorop ta bai puisa na puisa mina ji bana mene ne le tra ji luku kirne ita na cika ni den na ngoju kene ne le tra ya le no हाथ पर समय इनके बीच में चलाओ ना जरा ओवर लगता है क्या ना सब्जी को ड्रीम बाले में क्या ना मिंदी ने तो ना बाजार पर कहाँ से आता ना यार सब्जी को क्रीम बाले में तो चलाओ तो ना इन्हें क्या बन बटा ना अच्छा बोल दिया ना नहीं उन्हें कोई तो ना डिलिंग को कहाँ ओपुड़े सिंह हाट पाँच सौ तरीके तो ना इनका कुछ जगह ना नाश्ता बाले ना वार डिंग को बना सकते अरे हाट पाँच तो कहीं से ना न्यू मजा ही ना हुआ हाट पाँच अरे बस क्या बंद सिंह ना बस क्या बंद सिंह ना इवन जिन बात में जुटे ना हाँ क्या रात्रि बस क्या बंद बस क्या मुझे कोई बस है या बस क्या तो ना मतलब सिंह का नहीं रोना जब रे लंग कटिंग ना हुई ना मुझे क्या तारी पढ़ा कब चिल्ल कितना ना एक बार मिला मैं भूखे तटाई हूँ मैं और जहाँ जेठा ले मैं जुड़ी को अलम जुड़ी बाग हम पढ़ा और समझ दिया ना मैं है ना इन बापुन टेकन बांक के ना जिन से हम आवाज़ लिया ना हम जिन बड़ी हम पढ़ा हुआ ना निपा ना लेकिन ककम टेकन मिला किने ककम टेकन है ना राजा सुबह रा मिला माकर वार मिला मैं और पढ़ा और के दिया ना मैं और भूखे तो पढ़ा मैं कहीं निपा ककम टेकन और मुझे इनका काजी को अलग किन आयु में का है jalankan umi kaji kalau kena ini kan parayan ram amake ama like ram amun parana amake sumbe bawa ora mesti bari nokore kum namya he do school ku do na bari sen ba kan iya bari sentra sen ya mesti nge partio oke dekina ando fast ada do na jibari parawa bne ya tiki ando bawa parawa ndo ni tiye nage umur to na na kapala ndo ni tiye parawa Ya ini nak aku semua itu tanah tanah itu nak apa nak bentar aja tanah itu dari itu mina nak apa ni nelit ya? Iya iya. Kalau orang itu nelit ya. Nah kajir tu, ni Hong Kong aku kau nak kau lakukan. Iya. Kali ini kami sering sering macam apa? Iya iya. Lupa sih kau pun pergi. Nah basin tu, apa aku rasa nak dengar ni? Jadi aku tu kali ni roh, jadi aku nunggu dia tu. Kan ada nunok yang. Kak, aku udah celah orang Ipan, kak terlalu. Ini tuh nih lel tor satu pun nanti, bolot tor sana. Cek, babu. Ang, kopi pen kok kirim terus nanti nih. Paling itu pada merang kuasa sama raja alam kau celah ya. Dorkar lagi mah kopi pen tuh injak. Nah, enggak, ini kan apa injak orang paling cerdik ya. Jadi enggak. Kita mesti kok pasal. Kenapa kok pencet nama bahasa kiri? Ada bani imannya kau beri. Bani imai, anjir kita kama tu udah nyai entah bayi puisi lagi. Oh, bawa bani. Min cekitri kau kaki. Chicken cekitri. Nah bani ujung nasi nam kiri kira, jilam kiri kira. Kau chicken nak apa? Nah bani itu udah mana puisi malinya. Neju endi yang guru orang si guru yang kiri nama tu puisi malinya. Apa aja dia? Sama. Sama yang kata seno ini, nah. Kau pura kau dan bazar atau jangan iye jangan uti aku rumah kirim tu iye jurus jurus rumah kirim tapi apa tu betul banyak jual tu jangan aku rumah kirim kacih
Ayo, hukumlah kena cinta kue. Hukumlah kena cinta kue. Kaji jangan tuh bukiti kama dana. Ayo, bau sen aci menimikin kaji tuh. Ya, jangan tuh icah. Hah? Itu kamu sih. Ngempusnya nak kaji mahi. Kiri inti ya. Kita kiri inti ya. Jangan ada ya, hucah. Acha alam mudan lo he ni gaming kayak gini ini haat jalan lo ha jalan acha jago tuh orang kaji tuh isin tuh kaji tuh haat sama ama cina tiku kena sang kadarem jo jom sugede kadan Dia nak kan kenyakter ya maksud tu. Babur ya. Ya. Dia ni yang terus yang mau bagi orang. Abi tu sindo naris nak kena baca ni sila no mania. Yang kiri ni dia mania. School dia lagi. Itu achievement sini aku. Kena aku lagi. Cerita. Kaji pun ada ini akar ya kan bukan oh orang kapan dia kata nak cerita kaji pun ada take ya. Ah. Apa yang kamu buat apa no? Ani di home tu ayah ingat pukul ni, sebelum dia buat baca tu sini. Iya. Amar pun lihat mana ni? Iya. Ayo na tu, kaji baca abu eh, itu pun home jatuh. Abu eh bangsa pun home jatuh. Ayah na selama kakam tikit mina aje na. Kakam tikit tu, ro tai kene tu bukit tu parau tu nanti apa entah ya. Hmm. Na parau ko jeli jeli parau tu na, na ko tu apa na neli tu ada itu tu mina. Iya. Padahal tu nak pelajar apa nak jemim ni. So, aje tu sih hujung utan re, na. Kita udah berjuga nelta, orang kita juga mani kain tak ada. Saat tu lekukan sekian malu tu berkenai. So, inca tu kaki kiri. Iya. Puji pada jemim ni, dijem. Kau tu kain ni muka kau ni he. Bila apa kau tu nuntin cina, dulu sekali kau. Nah, nak kau kita main tu. Aye, parau tu lagi pusing juga tu. Jadi juga parau ni kita kopi ko jadi coba na ini aku kering bulat terus nanti pusing tu juga tu. Iya. Jadi kan apa ni lepas kita ye, kalau cili kita tu banyak besar ya kajian. Iya. Itu bayangin kau ni nak apa? Mana kau jual tu nasi mantan? Juara ini. Mana kamu juara ini? Kau nak tu? Antara itu nama nintah nak kakam tikine, amdo nutum amdo mukarab betani. Amdo parau lagi nintah ado ni agus tu mian kakam tikin tada ado. Parau jomme, bani itu parau mian parau dia ni mente. Posai jaman tu nak kopi kita pukirin lagi. Entah am nane ni leka juri kalau mohonor lah. Entah kalau ada tikun tu, teh ke panu ane ko am kini ente ni lain koram kini mohon. Nah, parau tu ado pun. Ngam apa tikin uru kini gua bagian mian. Nanti mah sabin jemeh anjing ide kita, anjing ni semasa lelte jauh tu nanti, jaga makanya horo tu ini, anjing apa itu anjing dia tu nanti, kakam tikine man semman tu juga ada dor kerajaan tu, nampak ni lekang hau kalau monora gudem gudem tu ber, nampak ni lekang apa gudem gudem monora, kapan tu kena apa, kapan tu kena apa, acha acha tiga tu jossen apa ini tak murung tadi ya? Kau nak tadi? Jemim pinggung. Kita kudem taruh di sini, mesti kita nak bawa nilai dalam tangan. Sama dah ini. Dah amnu tu nih. Dah am, amnu dah ini tu nih. Di sini mahu kau tu kudem rokok ya bolanya nih. Ini dor pin masih nuk tu nih. Mentai kau meniye. Ini nak kau makan nih. Amnu param ini tu nih. Param lagi pusing aku nih. Ini kan jaya ini kan lopar supaya kau honor nih. Kudem kudem. Ini kan jodoh kau tu bagai nih. Jadi nak kau kan party ya? Yang tu dam,
uri ko tuming ka dito. Ano, para ko pagyan. Na kakamti ka naman sumanan ng karapatan. Ngayon. Aya ka din naen, last barin ka din. Na uru ki tena. Para uru diyan mo nilkan jodi ko. Mulin tiya. Bagen. Alam tu pe budem pare. Budem rem du biyan alam sin nelto akan ma chendo uru te me do. Kumem do kurkurendo chilke ning ma da na. Hmm.